Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa qaidil mujahidin wa imamil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Anak-anak sekalian, alhamdulillah syukur pada Allah SWT. Allah memanjangkan usia kita untuk berada terus di bulan Ramadan. Sekarang kita berada di penghujung bulan Ramadan. Begitu cepat, begitu pantas masa berlalu. Rasanya baru saja diumumkan kita menyambut bulan Ramadan, tapi tiba-tiba sekarang kita telah berada di penghujung Ramadan. Kita berada di 10 terakhir bulan Ramadan. Semoga Allah berikan kita rezeki untuk memperbanyakkan amalan di bulan Ramadan dan Allah kurniakan kita fadilat Lailatul Qadar insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Anak-anak sekalian, alhamdulillah syukur pada Allah SWT kita dapat meneruskan juga kuliah kita ini. Sekarang kita berada di minggu ketiga di semester yang kedua dalam subjek akidah Islamiah ini. Kita akan bicarakan minggu ketiga ini tentang keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak sekalian, tentang keimanan pada Allah SWT ini dan juga rukun iman yang lain, Allah bersumberkan pada hadis yang dijelaskan oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk bersama dengan para sahabat, tiba-tiba datang seorang pemuda yang tidak dikenali. Dalam keadaan baju putih bersih, rambut tersusun rapi dan tanpa tanda-tanda dia sedang musafir. Kenapa dinyatakan perkara ini dalam hadis tersebut ya? Kenapa perlu describe pemuda yang bajunya putih bersih, tanda tiada dia seorang musafir? Hal ini kerana para sahabat saling mengenali antara satu sama lain. Tetapi bagaimana datang seorang pemuda yang tidak dikenali? Kalau seorang pemuda yang tidak dikenali datang dalam keadaan bajunya kusut masai, rambutnya tidak terurus, kita boleh gambarkan bahawa dia adalah orang luar yang datang musafir untuk bertemu Nabi. Tapi pemuda ini tidak dikenali, dalam keadaan baju terurus, tersusun rapi rambutnya, berarti nak gambarkan seolah-olah dia orang tempatan. Tetapi kenapa para sahabat tidak mengenali? Para sahabat tidak mengenali pemuda ini. Berarti dia bukan orang tempatan. Dia bukan orang yang sentiasa bersama dengan sahabat Nabi dan Rasulullah SAW sehingga dikenali. Sebenarnya pemuda ini adalah Jibril yang datang mewahyi kepada Rasulullah SAW. Dan kali ini Jibril datang kepada Rasulullah SAW menyerupai seorang pemuda. Seorang pemuda yang tidak dikenali orang lain. Tujuannya datang untuk mengajar umat Islam tentang apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan, dengan cara bertanya kepada Rasulullah SAW dan Rasulullah jawab, Rasulullah jelaskan, sahabat dapat manfaat kan? Okey. Jadi Jibril datang bertanya Rasulullah SAW untuk mengajar umat Islam ini apa itu Islam. Yang pertama, apa itu Islam? Yang kedua, apa itu iman? Yang ketiga, apa itu ihsan? Okey, saya akan bicarakan tentang perkara yang kedua, apa itu iman ya. Yang pertama, Jibril bertanya Rasulullah, akhbirni anil Islam. Jelaskan kepadaku apa itu Islam. Rasulullah jelaskan tentang rukun Islam. Kemudian Jibril bertanya lagi, akhbirni anil iman. Wahai Rasulullah, jelaskanlah kepadaku apakah itu iman. Jadi sahabat yang dengar sekeliling Rasulullah SAW dapat juga pengajaran apa itu iman. Jadi Rasulullah SAW menjelaskan tentang iman ni, antu'mina billah. Kamu beriman pada Allah. Yang pertama, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Ini 6 perkara. Kamu beriman pada Allah, beriman pada malaikatnya, beriman pada kitabnya, beriman pada rasul-rasul yang diutuskan, beriman pada hari kiamat, dan beriman pada qada dan qadar, ketentuan Allah yang baik dan buruk. Ini dah rukun iman yang diajarkan oleh Rasulullah SAW pada para sahabat melalui pertanyaan Jibril. Apabila Jibril bertanya pada Rasulullah, sahabat mendengar jawapan Nabi, jadi sahabat tahu bahawa itulah rukun iman. 6 perkara. Beriman pada Allah,
beriman pada malaikatnya, beriman pada kitab-kitab yang turunkan, beriman pada para rasul, beriman pada hari kiamat, dan juga beriman pada qada dan qadar. Kita akan bicarakan sepanjang semesta ini ke 6 perkara ini dengan lebih detail satu persatu. Dan dalam pertemuan ini insya-Allah kita akan bicarakan tentang keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Rukun iman yang pertama, beriman kepada Allah yang Maha Esa. Bukan beriman kepada Tuhan-Tuhan yang lain, ya. Bukan beriman kepada Trinity, bukan beriman kepada Tuhan pada matahari sebagai Tuhan, pada bintang sebagai Tuhan, pada patung-patung, pada jembalang dan sebagainya. Tetapi beriman kepada Allah yang Esa. Jadi apakah intipati iman kepada Allah SWT? Saya akan jelaskan beberapa poin di sini. Arti iman kepada Allah SWT, sebab iman kepada Allah SWT dengan iman yang murni bertunjangkan pada kitabullah dan sunnah Rasulullah SAW merupakan satu perkara yang amat penting untuk memastikan kesejahteraan, kebenaran iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, poin yang pertama, apabila kita katakan kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita hendaklah mengimani bahawa dalam akidah ini kita mengimani bahawa Allah adalah pencipta alam ini, Tuhan yang maha bijaksana, maha mengetahui, serta Allah tidak memerlukan pertolongan daripada sesiapa pun. Buktinya jelas daripada kejadian alam ini yang penuh dengan keindahan, kerapian dan keseimbangan, saling memerlukan antara satu sama lain, ya. Dan adalah satu yang mustahil sekiranya di alam ini wujud Tuhan yang lain selain Allah SWT, ataupun wujudnya dua Tuhan, ya. Sebagaimana firman Allah SWT, "Lau kana fihima alihatun illallah la fasadata fa subhanallah rabbil 'arsyi amma yasifun." Allah SWT menjelaskan bahawa lau kana fihi ma'alihatun illallah, kalaulah dalam di alam ini ada Tuhan selain Allah SWT, la fasadata, nasya akan rosaklah alam ni, kerana setiap Tuhan akan cuba untuk menunjukkan kekuasaannya, lalu pertembungan di antara Tuhan, ya, pertembungan di antara Tuhan akhirnya rosak alam ini, la fasada, akan rosak alam ini. Dan Allah SWT menjelaskan bahawa maka Maha Suci Allah Subhanahu Wa Taala yang punya arash daripada apa yang mereka sifatkan. Maha Suci Allah daripada apa yang mereka sifatkan. Allah tidak ada dua, Allah tidak ada tiga, ya. Okey. Itu perkara yang pertama, keimanan kita kepada Allah SWT dengan meyakini bahawa alam ini adalah ciptaan Allah yang Maha Esa, yang Maha Bijaksana. Yang kedua, kita mengimani bahawa Tuhan yang Maha Mulia tidak menciptakan segala kejadian yang ada di alam ini sia-sia, ya, tanpa ada tujuan. Allah menciptakan makhluknya dengan ada tujuan. Allah ciptakan manusia pun dengan ada tujuan. Kerana mustahil bagi Allah SWT bersifat dengan sifat yang tidak sempurna, ya. Mustahil bagi Allah SWT bersifat dengan sifat yang tidak sempurna. Allah menciptakan sesuatu pasti ada tujuannya. Dan adalah mustahil bagi seorang itu dapat memahami tujuan kedatangan ke muka bumi ini secara terperinci, melainkan dengan apa yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Allah SWT menjelaskan seperti mana yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW pada kita melalui wahyu Allah SWT. Apa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haq. La ilaha illahu Rabbul arshil karim.
Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Wahai manusia, apakah kamu menyangka kamu diciptakan sia-sia tanpa sebarang tujuan dan kamu tidak dikembalikan kepada kami? Fata'alallahu malikul haq. Sungguhnya maha suci Allah Subhanahu wa taala, raja yang sebenarnya, dan tiada Tuhan selain dia, dan Tuhan mempunyai aras yang mulia. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 115 hingga ayat 116 ni. Ayat yang law kana fihi alihatun illallah itu adalah surah Al-Anbiya ayat 22. Ini poin yang kedua. Poin yang ketiga, apabila kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mengimani bahawa Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan rasul. Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan rasul-rasulnya dan diturunkan untuk mereka kitab-kitab wahyu. Tujuan mengajar manusia supaya mengenali usul mereka dan ke mana mereka akan kembali, mengenali asal mereka dan kepada ke mana manusia akan kembali. Kita juga beriman bahawa Rasul yang terakhir di kalangan para Rasul ini ialah Nabi Muhammad SAW, dan tiada lagi Rasul yang diutuskan selepas Nabi Muhammad. Tentang Rasul nanti kita akan bicarakan lebih detail apabila kita bicarakan tentang keimanan pada Rasul-Rasul. Allah SWT berfirman dalam surah An-Nahl ayat 36, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ وَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ. Surah An-Nahl ayat yang ke-36. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا. Sungguhnya kami telah mengutuskan Rasul pada tiap umat. Dan tujuan Rasul diutuskan ani'budullah wajtanibut taghut. Ingat wahai anak sekalian ya, tujuan Rasul diutuskan membawa dua misi penting. Ini kita akan bicarakan detail kemudian, tapi ini dapat gambaran ringkas. Tujuan Rasul diutuskan mengajak manusia beriman pada Allah yang Esa. Yang kedua, mengajak manusia beriman kepada hari akhirat. Ya, beriman pada Allah dengan meninggalkan taghut, wajtanibut taghut. Minhum man hadallah. Ada di kalangan mereka ini yang mendapat hidayah pada Allah SWT. Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah. Dan ada di kalangan mereka yang terus kekal dalam kesesatan. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadzibin. Oleh itu wahai umat Islam, wahai manusia, berjalanlah kamu di muka bumi ini untuk melihat kesan-kesan mereka yang kufur pada Allah, kesan mereka yang kufur pada Allah SWT. Itu poin yang ketiga. Beriman bahawa, meyakini bahawa Allah menciptakan kita ada tujuan. Ya? Ada tujuan. Yang keempat, kita perlu mengimani bahawa manusia diciptakan untuk mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana yang Allah jelaskan tentang dirinya sendiri, dan melakukan ketaatan kepada Allah SWT dan mengabdikan diri kepada Allah SWT. Jadi poin yang keempat, tujuan kita manusia dan jin diciptakan untuk mengenali Allah, mengikut apa yang Allah terangkan tentang dirinya, sifat-sifatnya, dan mengabdikan diri kepada Allah SWT untuk mencapai mardhatillah, keridhaan Allah SWT. Perkara ini dirakamkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Dhariyat ayat 56. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri kepadaku. Jadi tujuan manusia diciptakan oleh Allah SWT ialah untuk mengabdikan diri pada Allah SWT. Jadi poin yang keempat ni, kita meyakini bahawa kita diciptakan oleh Allah SWT untuk mengenali Allah SWT dan melakukan ibadat kepada Allah SWT. Poin yang kelima, keimanan pada Allah SWT menjadikan kita meyakini bahawa bagi seorang yang beriman kepada Allah, taat kepada Allah, ganjaran di akhirat nanti Allah berikan mereka syurga. Manakala balasan mereka yang kufur kepada Allah SWT, mereka akan diazab oleh Allah SWT di dalam api neraka. InsyaAllah kita akan bicarakan juga perkara ini detail nanti tentang keimanan pada hari kiamat. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Dalam surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-7.
Allah SWT menjelaskan ada kelompok yang akan dimasukkan ke dalam syurga dan ada kelompok iaitu orang kufur pada Allah akan dimasukkan ke dalam api neraka. Poin yang keenam, keimanan kepada Allah SWT menuntut saya untuk melakukan kebaikan. Dan keimanan meyakini bahawa kebaikan dan kejahatan itu, kebaikan dan kejahatan adalah pilihan dan kehendak mereka sendiri. Kita dituntut untuk melakukan kebaikan dan meninggalkan kejahatan. Dan keimanan kita pada Allah meyakini bahawa kebaikan dan kejahatan itu adalah pilihan manusia. Namun demikian, kebaikan yang dilakukan itu tidaklah berlaku melainkan dengan taufik dan juga hidayah, inayah, bantuan daripada Allah SWT. Manakala amalan jahat yang dilakukan oleh seorang itu tidak merupakan paksaan. Maksudnya Allah tentukan, macam fahaman Jabariyah lah. Fahaman Jabariyah mengatakan bahawa manusia tak ada pilihan. Tak. Kebaikan ni Allah berikan taufik untuk kita melakukannya, tapi atas pilihan manusia. Demikian juga jahat ini, perbuatan jahat bukan berarti kita dipaksa untuk melakukan. Tak, ia atas kepilihan kita sendiri. Itu poin yang keenam, di mana Allah SWT menjelaskan dalam surah Asy-Syams ayat yang ke-7 hingga yang ke-10, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dan jiwa serta penyempurnaannya, maka Allah mengilhamkan, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan pada individu untuk melakukan ini jalan kebaikan. Allah tunjukkan ini jalan kejahatan. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah mereka yang membersihkan diri mereka dengan melakukan kebaikan. Wa qad khaba man dassaha, maka rugilah orang yang mengotori jiwanya dengan memilih jalan keburukan. Jadi Allah menunjukkan hidayatul irsyad. Ini bukan hidayatul irsyad. Allah menunjukkan jalan ni jalan kebaikan, ni jalan keburukan. Terpulang pada manusia. Kamu nak ikut kebaikan, ganjaran syurga. Kamu nak ikut kekufuran, jalannya neraka. Man jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang berusaha untuk mendapat jalan yang benar, kami akan berikan hidayah untuk mereka berada di jalan yang benar. So, poin yang keenam, keimanan kita pada Allah SWT meyakini bahawa saya perlu untuk melakukan kebaikan dan menjauhi keburukan. Namun perbuatan jahat dan perbuatan baik itu adalah merupakan taufik pada Allah SWT, dan kita bukan dipaksa untuk melakukan kejahatan. Ialah pilihan kita sendiri. Dengan Allah berikan petunjuk kita jalan yang baik, jalan yang buruk. Okey. Allah SWT juga menjelaskan kullu nafsin bima kasabat rahina. Setiap manusia adalah bertanggungjawab terhadap apa yang mereka lakukan, dalam surah Al-Mudaththir ayat 38. So, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Mereka yang melakukan kebaikan walaupun sedikit di dunia ini, di akhirat nanti akan dibalas, ditunjukkan oleh Allah SWT. Dan mereka yang buat jahat juga akan dilakukan benda yang sama, akan ditunjukkan segala apa yang berlakukan. Okey, ini poin yang keenam. Poin yang ketujuh, keimanan saya kepada Allah SWT menuntut saya untuk meyakini bahawa urusan penciptaan undang-undang itu adalah hak mutlak Allah SWT. Undang-undang, peraturan untuk manusia adalah merupakan hak mutlak Allah SWT, dan tidak sepatutnya sama sekali bagi manusia untuk mendahului ataupun membelakangkannya. Apa yang dibolehkan oleh ilmuwan Muslim ataupun ulama-ulama Muslim ialah untuk berijtihad, mengistinbatkan ataupun mengeluarkan hukum hakam dari nas syariat dalam batasan-batasan yang diizinkan oleh Allah SWT. Jadi hak menentukan undang-undang dan peraturan adalah hak mutlak Allah SWT. Ini yang berkaitan agama. Namun undang-undang yang berkaitan dunia, contohnya traffic light, nak buat macam mana, warna apa, peraturan jalan raya, itu Allah berikan kebebasan pada manusia. Jadi Allah memberikan hak pada kebebasan pada para ulama untuk melakukan hukum hakam dalam lingkungan
syariat Islam. Inilah yang dijelaskan oleh Dr. Ismail Faruqi bahawa Muslim they have freedom within the limit. Kita ada kebebasan yang Allah berikan tetapi within limit syariat Islam. We can't go beyond that. Allah SWT menjelaskan dalam surah Asy-Syu'ara ayat yang ke-10. وَاخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبِّي عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ أُنِيبُ وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ. Dan apa yang kamu perselisihkan dalam suatu perkara, rujuk balik penentuan hukum ini kepada Allah. Dzalikumullahu Rabbi. Dia yang demikian itu Allah Allah Tuhanku. Kepadanya lah aku bertawakal dan kepadanya lah aku kembali. Ini poin yang ketujuh. Saya berhenti setakat ini dulu. Poin yang ketujuh. Saya minta untuk anak-anak sekalian hayati balik ke tujuh poin ni. InsyaAllah saya akan sambung pada video yang berikutnya, poin-poin yang berikutnya tentang keimanan kita kepada Allah SWT. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.